Bicara minda bertajuk Survival Ekonomi Melayu yang disampaikan oleh bekas Timbalan Perdana Menteri Tun Musa Hitam telah diadakan di Auditorium Kompleks Kumpulan Media Karang Keraf hari ini. Musa Hitam menyifatkan sifat orang Melayu yang merendahkan diri sendiri menjadi penghalang kepada potensi orang Melayu untuk bergerak ke hadapan dalam bidang ekonomi. Cara pemikiran orang Melayu telah menjadi cabaran kepada pucuk pimpinan terdahulu iaitu Allahyarham Tun Abdul Razak dalam membantu menarik taraf kehidupan ekonomi orang Melayu dengan mengatur strategi pembangunan luar bandar dan pendidikan orang Melayu. Sikap di kalangan orang-orang Melayu inilah sebagai permulaan yang menjadi satu daripada masalah yang menghalang atas potensi orang-orang Melayu bergerak ke hadapan di dalam bidang perusahaan atau lain-lain kata di dalam bidang ekonomi. Tetapi alhamdulillah, pucuk pimpinan negara kita pada waktu itu sedar dan insaf bahawa sebab itulah kenyataannya, iaitu sikap orang Melayu sendiri dan persepsi masyarakat umum atas kedudukan dan mentaliti orang Melayu ini, maka oleh sebab itulah ditangkap fakta ini sebagai cabaran kepada pucuk pimpinan kita. Selain itu, Musa Hitam juga memberikan pandangan seandainya orang Melayu mengambil sikap positif dan membina dalam apa jua keadaan, orang Melayu akan berjaya. Kalau China atau bangsa lain boleh mengambil Melayu dulu sebagai front, tetapi orang Melayu boleh menunjukkan dia ada kebolehan, tak ada sebabnya. Kalau kita Melayu ada bisnes, kalau kita dapat seorang China tu bagus boleh kerja, kita boleh gunakan dia, gunakanlah dia. Apalah salahnya? Asalkan dia berjaya dan dia sesuai. Dengan spirit itulah misalnya di Jepun, syarikat Sony Jepun, ramai Jepun ada kebolehan. Siapa chairman-nya? Seorang American. Tak segan silu mereka mengambilnya. Musa Hitam turut memberikan slogan Malaysia Boleh kepada warga negara Malaysia dalam bidang ekonomi dan perniagaan dalam akhir bicara beliau berkenaan topik yang dikupas dalam program Bicara Minda itu tadi. Kesemua yang hadir terdiri daripada kumpulan mahasiswa Universiti Utara Malaysia telah berpuas hati dan memberikan respon yang positif terhadap Bicara Minda ini. Sekian, berita IMR.